Marcus Reiterberger, his moment now. Reiterberger comes through, looks to make it. 5 wins in a row and the title is secured for Marcus Reiterberger. Okay, assalamualaikum, selamat pagi. Persiapan ataupun pergerakan kami ke Zhuhai, China. InsyaAllah doakan kejayaan kami bagi merangkul kejuaraan di sana nanti untuk pusingan second last Zhuhai. Kita dah sampai kat KLIA 1 dalam pukul 8.30, 9 kita check in, kita fly eh? Okay. Gulak, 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 gulak. Kerol. Oh. Jalan, jalan, jalan. Alhamdulillah, berkat usaha bos, kita dapat got fly ke China. Okay, jadi kita bawa harapan besar sebenarnya. Okay, sebab kalau tak, kita hampir-hampir tak fly ke China ni sebab masalah kewangan tim lah. Kita okay. Harap pergi kali ni kita boleh bawa pulang sesuatu lah, terutama yang diharapkan sangat daripada 1.0 lah. Okay, 1000 tu insyaAllah rezeki tu ada kat situ. Setelah kami selamat pergi dan selamat pulang, ya Allah, bantulah kami, ya Allah, kurniakanlah kami rezeki kejayaan di bumi China ini, ya Allah. Segala kebaikan atas usaha yang kami akan usahakan, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhanku, hanya kepada-Mu tempat kami mohon dan berserah, ya Allah. Bantulah, berilah keselamatan kepada kami semua, ya Allah. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walaupun dah flight ni ada makanan, tapi lepas 2 jam kita fly, bawa ada makanan. So, kita akan dapat sikit. Selamat datang ke lapangan terbang antarabangsa Baiyun, Guangzhou. Tunggu kita punya apa kita nak panggil dia? Tour guide. Tapi kita kan je tour guide. Dia bukan driver. Dia bukan driver. Cameraman cakap driver. Kita punya agent. Nak ini kuek-kuek. Ini mu-mu. Nah, dia tak connect. Dah sampai dekat Guangzhou. Guangzhou apa? International Airport. Lepas tu nak pergi hotel. Oi, barang gila. Tapi ramai tak ada internet. Ramai yang tak ada internet. Apa benda ni? Cuma apa? Airplane mode ya. Nak cari ini mahal. Internet sini mahal. So kita tunggu dekat Zhuhai.
sikit. Tolong sikit. Banyak-banyak. Okay. Alhamdulillah setelah 9 jam perjalanan, dari singgah makan, sekarang baru sampai hotel, check in, dah sampai, kita check in, lepak-lepak, tidur. Esok kita kerja keras. Pergerakan kita jam 9 malam. Dari 9 pagi juga. Kita on the way ke track. Tunggu diorang siap-siap dulu kat atas. Diorang tak sepati masa. Ni, tengok depan ni. Tradisi kita macam mana? Macam ni. Macam ni. Papa masa dah pakai? Dia kata yang ni, aku pakai lah. Selaka betul. Nak kena naik juga? Ya. Alah, pakai yang muka lah. Ada bawaan. Ada suka kereta je. Ciao San. Selamat pagi. Okay, kita dah sampai ke track. Main bersama kru kita. Kali ini kita nak set up paddock. Aktiviti kita hari ni set up paddock. Lepas tu kita buat untuk preparation lah. Kat sini dia ada undang-undang sebelum pukul 8 tak boleh start motor. Dan untuk weekday pukul 12 sampai pukul 2 tak boleh start motor. Dan lepas 8 malam tak boleh ada bunyi motor. Itu undang-undang kat sini. So, itu yang kita kena ikut. Dan okay, let's go. Awak lah. Kat Digimon sibuk nak beli. SIM card tak nak beli. Masalah sekarang ni, Opi tak berhati. Masalah sekarang, ini hari jadi dia. Aku nak marah-marah ke Sam pula. Dia lagi kalau aku marah kan. Tak, sekejap. Dekat KL, cap sawo kan. Kat China aku cek-cek teratai. Baik, yang lari. Lari, ikut. Selamat hari Selasa. Saya nak hantar. Nak pasang ijen. Untuk rider paling muda ni. Kalau macam ni gaya nak gaya suruh dia cakap, cakap. Baik tak payah. Cakap. Dah, okay. Jom balik. Okay, kita buat apa ini? Dah. Apa aktiviti kita ini? Jom balik. Cepat cakap. Jom balik.
dan Chow San. Selamat pagi. Kita sekarang berada di hari ketiga di Asian Racing Championship round ke-5. So hari ini kita akan teruskan preparation macam biasa. Siapkan motor sebelum hari esok. Esok akan scrutinary. Siapkan apa yang patut hari ini. InsyaAllah semoga ini semuanya berjalan lancar. Baik. Bairol, Bairol tengah buat apa? Tengah buat prepare untuk set up helmet semua. Check-check spare part. Ini pattern helmet untuk kru. Semua mekanik, tak kira lah mekanik ke, media ke, semua kru akan pakai helmet ni. Rider dia pakai helmet full face. Okay. Kalau mekanik ke apa ni kru-kru, dia akan pakai helmet ni. Kita mau servis helmet ni. Helmet ni pun kita servis tau. Aero. Aero pun kita servis. Ha. Mau ganti itu rambutnya. Aku tak. Mau tanam balik. Tengahnya sudah hilang. Selamat pagi. Sekarang kita nak pergi cari barang sikit. Lepas tu kita pergi ambil makanan tengah hari. Guys. Subscribe. Menu hari ni nasi butik ayam paprik. Dekat sini makan untuk hidup. Dia pun bening ke. Tinggi basah. Nak tengok sayur semua ada. Ya. Enggak lagi. Dia nak cari ais. Just free lah sebab kita ni selalu datang. So kita nak beli ais kan dekat China ni. Kalau tengah track lain, kat track dah memang ada jual ais, tapi kalau macam China ni memang kita kena pergi pasar cari ais sendiri. Kita punya Yoki. Oh, memang gempak. Masuk depan, pusing belakang, dia kona-kona macam ni tu. Kali dia cedok ais lah. Dia cedok ais. Pengalaman 20 tahun ni. Tak silap lebih. Tengok, dia cedok. Dia tengok ais ni. Ini yang dipanggil work smart don't work hard. Orang ni tak isi ais berat-berat. Lepas tu baru angkat tak dalam kereta tau. Ni angkat tong dulu. Lepas tu cedok-cedok je masuk dalam kereta. So tak angkat, tak guna badan apa, kerja badan yang berat lah. Okay, work smart. Teringat batu-batu je ni, teringat zaman ke Gimilang. Kita nak pergi cari hardware. Nak beli barang-barang. Mekanik-mekanik kirim barang lah. Kita nak pergi hardware lah. Barang keperluan pedok. Ni Oyen juga. Kat China pun ada Oyen. Ni lah. Oh ni kedai. Kita punya apa ni, tourist guide driver merangkap tourist guide. Busy ni, tolong kita cari barang-barang lah. Ada cari black tape pun susah lah kat China.
kita nak pergi cari hardware. Hardware yang besar sikit. Hardware yang ada kat sini semua tak boleh pakai. Cek apa? Tak ada lah. Cari black tape dengan cable tie. Tak ada. Okay. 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 No. Puluh. Cukuplah. Jumpa juga akhirnya selepas 4-5 kedai. Agak bayarlah juga kan. Ini racing. Racing itu kejam. Kasur 4 tengah-tengah 3 tak ada ni. Kalau pakai 2 kan tak ada lah tu macam motor ni dia perlu gaduh lah sini kenapa rasa tu kau nak kata apa tunggu lah check nombor lah apa semua pakai nampak depan sampalah ini lawan dia. Tekan. Saya tadi nak balik ni. Motor tu boleh settle. Insya-Allah kalau ada apa-apa boleh balik. So tinggal tunggu apa? Tunggu hal lain. Saya settle lah. Oh tak masuk campur ah hal lain. Memang selek. Memang sini-sini ah. Hal sini kan. Leo pergi jauh. Bye. Thank you.
Saya takut kan cakap hotel kena bunuh lah apa. Tidur bilik aku malam tu. Lah ya ke? Bisa, Bisa dah tidur. Tutup lampu gelap. Oh ya Allah. La ilah. Bang, kena bagi dia cerita Pak Syed bang. Kena gelap. Tutup habis lampu. Kau tutup lah. Tolong. Kau tak kena rekod tu. Ya, la ilah. Bisa kan sebelah? Kita kacau dia. Oh, kau tak boleh. Hei, Perak. Bin, tak boleh tidur gelap-gelap habis macam tu boleh lah. Walaupun Alhamdulillah hari ini kita mulakan langkah kanan dengan langkah kanan kita dalam kedua-dua rider kita menunjukkan prestasi yang amat benar sekali. Marcus dapat fastest hari ini, Lan pula third fastest. Peningkatan yang amat memberansangkan lah. Dan insyaAllah esok kita akan buat yang terbaik. So, kalau boleh, first second masa qualify. Terima kasih. Assalamualaikum, selamat pagi. Itu sarapan dulu. InsyaAllah hari ni qualifying pagi ni. Lalu kita sampai kat hotel pukul 7 pagi start. Tapi hari ni tengok paddock 6:30. So tim apa, koordinator dah beli roti. Roti lah. Jam. Ni sampai kami. Tunjuk sikit. Tadi dia. Terima kasih kat Tiko Dental. Dia yang paling terbaik yang pernah saya ada. Macam roti butter scotch. Bonus masuk lambat ah. Jangan bunyi lebih-lebih kan. Tapi kira jauh lah. Tapi ada slipstream. Ada lah. Kita sekarang ni. Tunggu sekumpul tunggu rider. Mana lah rider ni? Thank you.
lot of time. Akid Aziz as he's pushed up by Shafiq Rasop. And the traffic catches up with Akid Aziz. He's back in the lead. Oh, and there's one of the Chelsea bikes down. Akid Aziz, bike number 13, he has the perfect line, can he hold it? Akid Aziz is able to hold up, Akid looks back, and Akid Aziz takes a fantastic victory. Also coming through is Minamimoto. Oh, and a right to the back. That's the one. Problem is, Abe, habis. And too much up, and then I think outside, but come in the Nakarin outside, and then touch it. Oh, Nakarin also going outside. Yeah. Put ice, okay? Okay, okay, put ice. Jadi hari ini sesi yang terakhir pada hari ini lah, insyaAllah. Kategori 1000cc, ASB 1000. Sekali lagi semoga ada sinar, peluang, harapan, kejayaan, insyaAllah. Doakan semoga berjaya. Amin, amin, amin. Yeah!
Alhamdulillah, tomorrow more. Boleh lah, tak boleh. Teamwork for the ASB 1000 Race 1 1XX BMW TKPR Racing Team. Ladies and gentlemen, please welcome TKPR team Azlan Shah Kamarzaman. And your race winner from 1XX BMW TKPR team, Marcus Reiterberger. Now the Caribbean, the FIA Major President, to present the team award to 1XX BMW TKPR team. Thank you. It's okay. This for you. Oh, thank you. My race today was good. I finished first. I have to push really hard. But my bike was very good condition. Tomorrow we try again. And also the qualifying lap record. I think today was beautiful for us. Thank you very much to the team. Okay. Tadi punya race memang agak sengit lah sebab saya push 100%, 110% lah untuk keep the pace dengan Reiterberger. But berbaki 6 lap akhir tu saya ada masalah tayar depan. Saya susah nak keep line saya and banyak kali lah kita nak low side. So itu yang boleh kita nampak tadi, Honda, Zakuan dengan Andy dapat potong saya. But kita dah tahu apa kita nak buat besok. So warm up besok kita akan try setup baru untuk kita atasi masalah ni dan saya cuba untuk dapatkan podium nombor satu untuk besok kalau boleh. InsyaAllah saya akan cuba yang terbaik. Ini last day and race 2. So kita repeat kejayaan semalam dan mungkin lebih baik, insyaAllah. Baik daripada semalam. Kita nak harapkan rider kita dua orang atas podium hari ini. Check it out, check it out. Puluh rider je boleh belah sini, belah sana. Nervous. David. Laju. Laju tail.
masuk pit, masuk lepas minyak habis, masuk sini. Kiri pit, yes. To be looking at some... Oh, Akid Aziz is out. Akid Aziz has blown. And for that, Hafiza. Hafiza Rufa. That's Noor Hakim. Noor Hakim. Chipsy behind! Nasrul is at in that little group. Wawanwelo has a good tight line, he's under pressure, and Wawanwelo is beaten to the punch, and Shafi Grassol. Hahaha.
5 wins in a row and the title is secured for Marcus Reiterberger. And be Asian champion. Thank you to the team. Awesome bike. Nice season. Let's get for a new one. Thank you. Kita tengah kemas-kemas, masuk-masuk barang dalam kakis ni, masuk dalam kontainer, susun elok, cuncun, wrap, pop, hantar bulilam, bulilam, lengkap. Lu mau cakap lu? Kan ngap ngap, ngap naik kerup, mur, miram, kerap, naik kerap. Assalamualaikum. Selamat malam. Tim PKKR dah alhamdulillah safely landed di KLIA. So, sekarang ni semua tengah tunggu back and nak balik. Saya nak balik penat. So, ibu nak keluar dah. So, kita jumpa dekat Buriram. Okay? Buriram. See you soon, brother. Whispers in my head. Gonna do, so take it, get away. When chicken in your head, chip channel, she'll never believe.
sampai ke tanah air kita sendiri dengan selamat dan semuanya berjalan lancar. Kita sekali lagi saya ucapkan tahniah kepada semua. Hey. Kita berjaya mencapai apa yang saya cakap tadi, kita berjaya mencapai apa yang kita hajatkan dan kita akan usaha yang lebih baik untuk pusingan seterusnya. Alright, jangan putus semangat, jangan putus harapan, kita masih mampu untuk kerja overall yang lain. Baik, alright.